Bertemu semula, Angkasawan Negara Datuk Dr. Sheikh Muzaffar Syukur yakin program pemerkasaan bahasa Inggeris dan MyStem di Sarawak mampu melahirkan generasi muda berkemahiran tinggi. Jelasnya, agenda pendidikan kerajaan negeri yang bertunjangkan kemahiran teknikal, digital dan bahasa antarabangsa itu memberi kelebihan kepada anak-anak di sekolah di Sarawak sekaligus menjadi pemangkin kepada program perkembangan bakat dan pembentukan jati diri yang kukuh. Oh, harapan saya memang besar. Saya tahu anak-anak Sarawak ni bijak-bijak belaka. Mereka, they are very strong English medium. They can speak very well. They are not shy. They are very open. They think out of the box. So definitely they have the best qualities in them. The only way is to push them to pursue in their education, pursue in their dreams, to make them believe in themselves that and nothing is impossible in life. So all the best to all the students of Sarawak. Belatar belakangkan ilmu sains dan pendidikan angkasa, Sheikh Muzaffar akan terus memperjuangkan kepentingan bidang itu kepada generasi muda negara. So far kita tidak ada kepastian, banyak tidak ketentuan di sana sini. Jadi saya masih memberi berkongsi pengalaman kepada pelajar-pelajar supaya mereka lebih berdedikasi dan lebih bersemangat, lebih berpositif untuk menjadi pelajar yang berjaya. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis penutupan MEITD MyStem Innovation Challenge di Sekolah Antarabangsa Yayasan Sarawak di Kuching pada Ahad.